Oi. Ini ada apa? Ini ada awak je, ada awak dah pilih. Dah pilih. Pilih warga baru. Ini bisa kerja? Nama dia nama lo. Hah? Ada orang ini dia. Kan baik ini dia. Betul. Bukan dia ini. Nhà nuôi. Ôi. Đó mà. Cái gì trong kia này đây? Nó của cái má nào? Cái gì?